Together. I'm taking a video, okay? Here is Mommy Rose. There's our big boss. Yeah.
Warga Malaysia, Singapura, di Scotland, selamat Hari Raya. Hari ini kita jumpa dan beramai-ramai untuk meraihkan Hari Raya Puasa. Yeah. Birthday cake. Kuih siput kita dah siap ya, alhamdulillah. Rangup. Dia tak keras ya, lembut je ni tau.